Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selepas murid-murid tengok video dan hafal rukun Islam tu, ni muallimah nak ajak kita sama-sama baca pula rukun iman. Nanti murid-murid bila tengok rukun iman tu boleh baca dengan baik dah. Ikut satu-satu muallimah baca dan tengok tempat yang muallimah tunjuk, tempat tanda bulat-bulat. Rukun Islam. Yang pertama, syahadah. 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 Yang kedua, solat. Solat 5 waktu. Solat 5 waktu. Solat 5 waktu. Yang ketiga, puasa bulan Ramadan. Puasa bulan Ramadan. Puasa bulan Ramadan. Yang keempat, membayar zakat. Membayar zakat. Membayar zakat. Yang kelima, tunai haji. Tunai haji. Sama je dah, tunai ke, pergi ke, mengerjakan ke, asalkan yang murid-murid kena ingat perkataan haji yang kelima ni dah. Jadi nanti kalau lain kali muallimah bagi perkataan-perkataan ini, muallimah harap murid-murid boleh baca dengan baik dah perkataan-perkataan yang di dalam rukun Islam. Wallahu a'lam. Sekian dulu untuk hari ini.